Tan Sri tanya saya tadi, tak bawa ke beras, telur? Sebab kali pertama saya turun, setahun lepas Tan Sri ke Pematang, saya bawa beras kampit, saya bawa minyak masak paket, saya bawa telur. Tahun lepas, saya dah canang-canangkan yang anda-anda semua akan menjadi lebih miskin sekarang sebab kerajaan anda buat tak tahu pasal beras tempatan malam ini saya akan bercakap pasal 3B guys 3B B yang pertama adalah beras hari ini saya berkesempatan untuk ziarah kasih di dua blok kami bawa beras kampit kami bawa gula sekilo sempat bersua muka dengan 10 keluarga. Saya terperanjat kerana ada 3 keluarga di kalangan jiran-jiran tuan-tuan dan puan-puan yang memerlukan bantuan. Saya terperanjat apabila ada keluarga yang dah 2 hari keputusan lauk. Ini cerita betul berlaku dekat kawasan Petaling Jaya. Sangat memeranjatkan. Tapi kenapa saudara-saudari kita tiba ke tempat ini hari ini setelah dua tahun Anwar Ibrahim jadi Perdana Menteri? Kita mempunyai pemimpin dan kerajaan yang tak peduli pasal rakyat. Bukti paling besar adalah beras. Saya yakin kita semua dekat sini, kita makan beras tempatan. Suatu ketika dulu, beras tempatan ini harga dia 1 kilo RM2.60. RM2.60. Kerajaan kita bagi subsidi bukan jumlah yang sikit. Jumlah yang banyak subsidi ini. Tahun lepas dengan tahun ini kerajaan dah belanja lima 5 bilion ringgit untuk bagi subsidi beras dan juga insentif pada pesawah. Tahun lepas beras kita mula hilang dan kerajaan kita tidak bersungguh-sungguh. Satu keluarga, saya nak minta tuan-tuan dan puan-puan fikir berapa ahli keluarga ada dekat ubah. Kalau tuan-tuan dan puan-puan, saudara-saudari ada enam ahli keluarga, saya rasa saudara-saudari akan beli 40 kilogram beras sebulan. 40 kilogram. Itu kalau ikut statistik lah tahun lepas ketika harga beras mencanak naik saudara-saudari saudara-saudari bayar RM2.40 ekstra untuk setiap kilo beras maksudnya kalau saudara-saudari ada 6 ahli keluarga satu bulan saudara-saudari bayar hampir RM100 ekstra untuk beras ramai tak sedar dan ramai tertanya-tanya Kenapa hujung bulan sahaja duit tak cukup? Tahun lepas kita dah kata apa yang berlaku kepada beras akan memiskinkan rakyat Malaysia. Bayangkan, tahun lepas bayar RM100 ekstra sebulan. Duit tu boleh bayar bil elektrik, duit tu boleh bayar bil api, bil air. Duit itu boleh betulkan kereta, duit itu boleh betulkan road tax. Tapi kena bayar beras. Kena bayar beras. Kelakarnya, okay, tahun ini, dia turun sikit harga. Lepas kita memberontak, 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 beras kita diturun sikit harga. Dapatlah untuk ni dalam RM20 untuk 5 kilo. Kita bayar lebih RM1.40. Tahun ini, satu keluarga enam orang dia akan bayar lebih kurang 56 ringgit ekstra untuk beli beras. 56 ringgit tu dah boleh cover kita punya bil air. Dah boleh cover kita punya bil api. Kita kerok dahi kan tiap-tiap hujung bulan, eh kenapa duit tak cukup? Sebab kerajaan kita telah secara sistematik memiskinkan rakyat dia miskinkan anda dekat sana, dia miskinkan anda dekat sana, dia miskinkan anda yang dekat bawah kemah. Imbas balik, tengok berapa banyak yang anda kena bayar untuk beras. Makanan ruji, benda yang penting, tidak pernah ada kerajaan dalam sejarah Malaysia begitu zalim biarkan rakyat menjadi lebih miskin sebab dia gagal jaga beras. Dua minggu lepas saya pergi Tanjung Karang, saya pergi Sungai Besar, Sungai Besar, tan Sri ya, Sekinchan. Tujuan saya pergi itu bukan saja nak menyantuni ada beberapa uh, follower di sana. Tujuan sebenar saya pergi ke sana dengan Anas Jalil dan kawan-kawan nak pergi check kedai-kedai runcit Sekinchan, Tanjung Karang ni penuh dengan padi, penuh dengan sawah. Besar-besar kilang padi kat sana. Besar-besar kilang beras. Saya dan Anas Jalil pergi cek 20 kedai Tan Sri. 20 kedai dekat Tanjung Karang dekat Sekinchan. Tak ada satu kedai pun bawa beras tempatan. Mana pergi beras tempatan kita? Ini bukan isu kecil guys. Ini isu besar. Kalau nak kata tahun lepas kita tak ada beras, padi tak menjadi, ikut apa yang keluar baru-baru ini sebelum perbatangan belanjawan, tahun lepas kita ada 63% beras yang dikeluarkan adalah beras tempatan. Maksudnya, kalau kita pergi ke kedai, kita nampak 10 paket beras, 6 paket adalah beras tempatan tetapi benda ini hilang setiap tahun kita rakyat maksudnya anda yang berada kat kemah anda yang duduk dekat ni kita bayar duit SST kita bayar duit cukai tiap-tiap tahun duit kita itu digunakan untuk bagi subsidi supaya kita ada beras diberikan insentif kepada pesawah tahun lepas 2.3 hampir 2.4 bilion Tahun ini 2.5 bilion. Hampir 5 bilion duit kita, duit kita. Duit kita masuk ke dalam longkang begitu saja. Ada jumpa tak beras tempatan? Ada jumpa beras tempatan? Tak ada. Tak ada. Boleh tak anda fikir, apa jenis kerajaan yang secara sistematik sanggup melihat rakyat dia tertekan, dia tak peduli langsung. Hanya kerana beras. Saya tahu kalau apa ni tuan-tuan yang tinggal di sini, bil air sebulan dalam RM30 mungkin. Bil elektrik dalam RM60-70 mungkin. Sekarang, duit yang anda nak bayar utilities tu, nak bayar bil api, bil air tu, tak tertunggak. Sebab apa? Sebab nak beli beras. Tahun lepas saya dah cakap, akan tiba waktunya, rakyat hanya kerana nak beli beras, dia tak mampu bayar bil api. Seminggu lepas, dalam parlimen ni, korang punya timbalan menteri cakap apa? Tahun ini, jumlah elektrik, akaun-akaun TNB yang kena potong, meningkat 30%. Bertambah ratusan ribu yang tak mampu bayar bil elektrik, yang nak nampak elektrik dia kena potong. Kenapa? Sebab rakyat secara sistematik telah dibuat semakin miskin oleh kerajaan ini. Kenapa kerajaan tak peduli pasal beras kita ni harga naik? Baru-baru ini, kerajaan paling celaka dalam sejarah Malaysia, kerajaan paling zalim dalam sejarah Malaysia, dia umum, ekonomi kita ni meningkat naik. Ekonomi kita bagus berbanding tahun lepas. Saudara-saudari tahu tak kenapa ekonomi kita meningkat naik? Ekonomi kita meningkat naik ini adalah termasuk duit yang kita belanjakan untuk beli barang-barang rumah. Anda bayar mahal untuk beras, dia masuk kepada peningkatan ekonomi. Anda bayar mahal untuk ikan, dia masuk kepada peningkatan ekonomi. Bukan kerana ekonomi berkembang tetapi kerana rakyat diperah oleh kerajaan. Itu zalimnya kerajaan kita ini. Isu beras. Isu beras. Tak boleh diselesaikan. Alright, alright. Okay. Terima kasih. Alright. Alright. Terima. Right. Okay. Saya kat mana tadi saya lupa. Cerita pasal beras eh. Okey. Jadi dia kan kita ni menjadi semakin miskin apabila kerajaan tak boleh buat satu benda saja. Beras. Anda tanya kenapa tak boleh bayar bil elektrik? Tengok balik berapa banyak belanja untuk beras. Tidak ada yang zalim macam kerajaan madani, saudara-saudari. Mat sabu gaji puluhan ribu. Ada puluhan ribu tak Tan Sri? Kalau menteri ni. Ada puluhan ribu. Siapa bayar gaji Mat Sabu? Kita rakyat. <coughs> kita rakyat yang bayar. Tetapi dia tak buat apa-apa. Dia belanjakan duit kita. Dia tak peduli. Keluarlah idea-idea bodoh. Satu benda je dia tak boleh selesaikan. Beras. Itu betul-betul celaka lah. Minta maaf saya cakap. Menyusahkan hidup rakyat. Okay? Beras. 22 April November. 22 bulan November, kita umum yang kita akan turun buat demo di tiga lokasi uh, berbeza. Tiga lokasi berbeza untuk suruh kerajaan kembalikan beras tempatan. Lepas kita umum, 22, 22 November tu kita akan buat uh, demonstrasi. 24 hari bulan terhegeh-hegeh manusia nama Mat Sabu cakap kita sedang bentuk jawatan kuasa untuk menangani isu beras. Apa kejadah tu? Bila kita dah ugut turun berdemo baru nak bertindak. Baru nak bertindak saudara-saudari. Dia ingat lepas dia kata dia nak tubuh jawatan kuasa kita semua tidak akan berhenti. Kita kata tidak. 12 hari bulan 12 saya Mak Iban Olivia Dayangku Intan, Anas Jalil dan beberapa orang lagi, kita akan berada dekat luar parlimen. Kita akan demo dekat situ. Tak, tak ramai pun tak apa. Kita nak cakap dengan orang kembalikan beras tempatan. Petang itu, kita akan berada dekat Wisma Tani. Kita akan berdemo dekat luar Wisma Tani. Beras tempatan wajib dikembalikan atau kita wajib tumbangkan kerajaan ini. Kita wajib tumbangkan kerajaan ini. Kita tak boleh biarkan lagi benda ni. Tak boleh dibiarkan lagi. Isu beras saudara-saudari boleh buat banyak kesusahan kepada kita. Isu beras. <laughs>